nafas bismillahirrahmanirrahim. Saya melancarkan NIP Science dan Mathematics STEM Sekolah Agama Menengah Jeram yang akan bermula pada 27 Julai sehingga 2 Ogos 2021 dengan tema Inovasi STEM Pemacu Transformasi. Berikut merupakan syarat-syarat pertandingan infografik STEM. Terbuka kepada murid-murid tingkatan 1 hingga 3 sahaja. Fokus pertandingan ialah menggalakkan kreativiti murid-murid dalam penghasilan visual secara digital yang memaparkan maklumat yang dipersembahkan menggunakan teks, lakaran, carta, grafik dan foto. Penghasilan infografik boleh dihasilkan menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Infografik mesti merujuk topik-topik sains atau teknologi atau kejuruteraan atau matematik yang terdapat dalam dokumen standard, kurikulum dan pentaksiran di SKP. Infografik mestilah hasil ciptaan peserta sendiri dan tidak diciplak dari internet atau lain-lain sumber. Penghasilan infografik dibuat menggunakan perisian sesuai. Satu muka surat bersaiz A4 dan perlu disimpan dalam pilihan format JPEG atau PNG atau PDF. Infografik hendaklah dihantar melalui alamat pautan yang akan dimaklumkan dalam hebahan pertandingan peringkat negeri. Penilaian adalah berdasarkan keaslian, kreativiti, kefahaman kandungan fakta, kekemasan susun atau grafik dan kesesuaian susunan aliran. Semua hasil penyertaan adalah menjadi hak milik Kementerian Pendidikan Malaysia KPM. Fokus time, sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. Pertandingan video digital yang bertemakan teknologi dan kejuruteraan. Antara syarat pertandingan adalah terbuka kepada murid-murid tingkatan 4 dan 5 sahaja. Setiap peserta perlu menghasilkan video berdurasi 3 hingga 4 minit dengan kandungan yang berkaitan dengan teknologi dan kejuruteraan menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Produksi atau video mestilah karya asal murid dan tidak boleh sama sekali mengandungi unsur-unsur yang menyentuh sensitiviti perkauman, kebudayaan dan keagamaan. Peserta dibenarkan menggunakan sebarang perisian pembinaan video. Penilaian adalah berdasarkan ketepatan tema, grafik, teknik rakaman, audio dan jalan cerita. Resolusi video hendaklah berkualiti sekurang-kurangnya 1080p HD dalam pemilihan format MP4 atau AVI sahaja. Fokus STEM yang dinilai adalah berdasarkan teknologi dan kejuruteraan. Tarikh tutup pertandingan adalah pada 2 Ogos 2021, iaitu pada hari Isnin. Sebarang maklumat lanjut sila hubungi Cikgu Nik Nor Fajar Idayu atau Cikgu Rosnida. Pertandingan Eco-Friendly Tote Bag. Syarat-syarat penyertaannya adalah seperti berikut. Yang pertama, terbuka kepada murid-murid tingkatan 1 hingga tingkatan 3. Yang kedua, mencipta tote bag menggunakan bahan-bahan biodegradasi terpakai, contoh fabrik, surat khabar lama, tali, benanjut, benang, gam atau pelekat berasaskan tepung dan lain-lain. Yang ketiga, projek hasil ciptaan sendiri dan tidak boleh diciplak dari internet atau lain-lain sumber. Yang keempat, semua jenis hiasan yang berasaskan tema dan penghasilan kreatif adalah dibenarkan kecuali yang melibatkan proses cetakan digital seperti heat press atau direct to garment. Yang kelima, rekaan beg adalah berdasarkan muka hadapan yang berbentuk segi empat sama, segi empat tepat menekak atau melintang dan saiz minimal tote bag adalah seperti berikut. Jom kita tengok. Ketinggian beg adalah 25 cm, lebar tapak beg adalah 5 cm dan lebar beg adalah 25 cm. Okay, yang keenam, proses mereka cipta dan produk yang telah siap perlu dirakam dan divideokan dalam tempoh durasi 3 hingga 4 minit.
Video boleh disimpan dalam pilihan format MP4, 3GP, AVI, MOV dan WMV. Persembahan video dan sebarang penerangan berkaitan projek boleh menggunakan dua bahasa, bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Tarikh tutup penyertaan adalah 2 Ogos 2021 iaitu pada hari Isnin. Sebarang pertanyaan, pelajar-pelajar boleh bertanya kepada Cikgu Ita Azirah dan Cikgu Nur Asma. Terima kasih. Syarat-syarat bagi pertandingan persembahan STEM. Pertama, terbuka kepada murid-murid tingkatan 1 hingga 3 sahaja. 2. Fokus pertandingan ialah penyampaian mana-mana konsep STEM dalam bentuk persembahan. 3. Bentuk persembahan adalah bebas dan penyampaian konsep STEM bergantung kepada kreativiti murid dan boleh disampaikan dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. 4. Persembahan boleh dilaksanakan secara individu atau bantuan ahli keluarga. Walau bagaimanapun, peranan murid yang mengambil bahagian akan diberi perhatian. 5. Persembahan perlu dirakam dan divideokan dalam tempoh 3 hingga 4 minit. 6. Video boleh disimpan dalam pilihan format MP4, 3GP, AVI, MOV atau WMV. 7. Video hendaklah dihantar melalui alamat pautan yang akan dimaklumkan dalam hebahan pertandingan peringkat negeri. 8. Penilaian adalah berdasarkan pemilihan konsep sains, kreativiti persembahan, aliran persembahan dan props. 9. Semua hasil penyertaan adalah menjadi hak milik Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan yang terakhir, fokus STEM adalah sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. Sekian.